Seperti tahun-tahun sebelum ini, Jabatan Penerangan selaku jabatan yang diberikan tanggungjawab untuk kita menyemarakkan semangat merdeka, semangat kebangsaan, kita akan terus melaksanakan program-program untuk menyemarakkan sambutan Hari Kebangsaan. Ini termasuklah mengagih-agihkan Jalur Gemilang kepada ketua-ketua masyarakat dan juga ketua-ketua kampung, khususnya di kawasan-kawasan yang terpencil. Jadi kita berharap sambutan pada tahun ini akan berjalan seperti biasa walaupun dalam norma baru. Dan kita berharap agar masyarakat di negeri ini menyemarakkan semangat merdeka ini untuk memerdekakan diri daripada COVID-19. Okey, berdasarkan situasi COVID-19 yang melanda negara pada tahun ini, so sambutan Hari Merdeka diadakan kebanyakannya secara maya bagi mengelakkan kita daripada jangkitan COVID-19. Jadi walau bagaimanapun kita berharap walaupun sambutan itu agak berbeza daripada tahun-tahun sebelumnya, tapi kita mengharapkan agar semangat merdeka itu terus dipertingkatkan di kalangan masyarakat. Menerusi program IOW Merdeka, Harun turut menambah akan mengadakan hebahan merdeka dan mengagihkan Jalur Gemilang di 25 daerah masing-masing seluruh Sabah untuk menyemarakkan semangat patriotisme rakyat. Sebagai jabatan yang diberikan tanggungjawab kepada kempen ini, kita menggerakkan 120 anggota dengan 30 buah kenderaan ke lokasi-lokasi yang ditetapkan dengan kerjasama pintar bersama para pemimpin masyarakat, jabatan serta agensi kerajaan, NGO dan komuniti setempat, katanya.